Video ini dibawakan khas kepada anda oleh 496 Production Digital Printing Custom Graphic Kit. Built to be styled. Hujan yang turun bagaikan mutiara. Ui, Jeng, depan malai kot. Ladies and gentlemen, me. Nama kau bodoh. Ladies and gentlemen, me. Namaku bodoh. Nak ambil degree tapi masih bodoh. Oh no. Tolong tutup kamera, aku ingat dapat. Oi, cepat. Apa? Bapak kau serius kan? Kau tak mandi lagi? Kau kena mandi belum? Dah lah. Okey. Awal lah. A few inches later. Hai. Kau tengok tadi tengah kecoh pasal apa tu? Saman Roblox. Kat Kelawang. Kelawang? Ha. Punca bukan apa pun. Diorang nak ride. Lepas tu up gambar. Memang polis perhatikan lah. Lepas tu ayat drop back. Kalau seorang saja drop back, 2 orang lah katakan. Kalau kata satu grup 5 orang. 5. Ini satu community motor cakap drop back. Sorry. Kau cakap apa aku tak dengar. Oh, agensi nuklear boleh buat bom atom. Macam apa jalan? Aku risau hujan je ni lah. Sejuk ni macam. Oh, hujan. Tapi kita kan di bawah air. Tunggu. Oh, Jeng. Ni lepas pula. Hujan. Hujan yang turun bagaikan mutiara. Ui, Jeng, depan malai kot. Wow. Oh, amai-amai belalang kupu-kupu, tepua di pandai, minta duit saku. Itu kau pergi naik motor tak? Oh, gegar teruk lah tu. Ni kau tukar mono sekali ke tak? Tak. Baik. Mono dah tepi dah. Oh, mono tepi dah? Dah tembak tu kan. Oh, serius tak? Oh, berapa ratus? Hotel itu dalam. Fuck, aku kena prank apa ni? Berapa? Hotel itu motor aku dalam 200.5. Yang murah. Ini motor drag ni. What's up, gang? Mana kat ni? Belakang rumah pula. Dekat dengan area kedai jemir. Macam hujan. Motor ni apa? Mangkuk ni ke yang beli Brembo tu? Yo, what is up guys? Welcome to BraappMy. Macam sial. Nak. Dia custom sikit tu, dia punya aku tak tahu macam mana. Assalamualaikum, kau punya dia kau ikat tepi ni kan? Aku ni kat tepi. Jadi dia pakai berjenis macam ni. Tu aku kasih kat atas. Itu rumah dia kena besar sikit yang bawah. Macam dekat dalam ni dia ada trip kan tu. Belah sini. Ni
dia extend je. Oh, okey, tahu, faham. Sepatutnya Atau besi ni kalau macam kau pakai botol kecil tu kan dia menegak ikat dia. Semua dia pakai besi ni. Ini besi dia kan melentang. ya. Sama je. Aku punya sama. Kau ni yang sebelum kau ikat tepi ni kan. Okey, ni tapak ni boleh buat untuk ikat botol. Yelah kau yang sebelum ni yang motor lama kan motor kecil kau punya kan. Ha. Lepas tu besi ni kan diikat kat tepi ni, diikat macam ni menegak ke sana. Jagi lah, tunggu reda kita tengok. Sekarang pakai botol apa? Sama je. Sekejap. Ikut kan. Bawah ni ada tapak tau. Kalau nak pakai botol besar, pakai bawah tapak bawah ni. Oh yelah sebab kau ada, oh dia kat atas. Ha, dia ada. Benda ni kat sini. Ha. Dia ada skru untuk ikat. Kalau aku pakai botol besar pun aku pakai tapak bawah tu. Oh aku yang botol tu dekat situ. Tapi tak apa lah, dah buat tu. Okey tu cantik. Dia punya sensor macam mana? Oh, dia punya sensor macam ni. Kira tak serabut lah sebab sensor dia pakai jenis. Aku punya sensor hydraulic. Oh ya. Ha. Dalam diam boleh stoppie. Later that same evening. Dah. Sini. Baik. Terima kasih tau. Oi. Ha? Oh. Benar sangat. Kau pun free gear lu. Free gear lu. Free gear panas enjin. Tadi kau dah test sama tu? Ha? Tak test lagi? Belum. Bengong. Orang test dulu. Panas dulu. Panas dulu, jangan masuk gear. Okay. Ha, pergi running. Ciao. Ambil feeling. Aku rasa kena buka Google, aku tak nampak. Mana tadi ikut okey ah? Tahu asal. Tapi ni aku nampak center sikit. Kau tak kan sebelum ni nampak macam sengit belah mana ni motor kau? Ha ni. Yes. Ha. Ni tengok dari belakang dah center. Macam wow. Dia rasa tu memang betul sengit lah. Ha, kalau aku duduk belakang kau ketara lah benda tu. Ada sekali aku rekod kau dari belakang, aku nak tengok balik lah. Kerim kau yang sengit. Allah sejuknya. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Subhanallah. Tempat sekarang gerak. Oh, okey. Cakap lah kita RV kat Kelawang. Suruh Fah tunggu kat Bukit Ampang lah. Rablok ke tu? Saya kisahnya hari ni tolong Azim ambil motor dia dekat Diablo Garage. Adalah serba sedikit dia repair dekat motor. Dekat bengkel Diablo Garage. Ya Allah sejuk. So high. So ni balik lah. Bagi member rasa dulu, rasmi balik motor dia. Dah lama dia tinggalkan motor tu. Motor dia mono dah servis, tayar dah tukar apa semua. Dah beli brake baru. Sebelum balik isi minyak dulu. Allah sejuknya. Tadi keluar serius, matahari terik atas kepala. Panas sangat mampus. Lepas tu hujan. Macam halo. Sebaik datang awal. Nak tutup kan. Sorry. Memang saya pusing pula. Bang belah bang. 12 hijau. Terima kasih. Aku ada teka-teki. Dalam banyak-banyak kata. Kata apa yang paling menyedihkan? Tak tahu. Katakan kau tidak cinta padaku. Wait. Okay. Zip bag kau terbuka. Terbuka sangat. Kau tak ada ni ke? Clip apa? Tak. Ha? Betul kau? Ni pada poket. Deh. Macam mana buka Google? Aduh, wai. Buka Google lah. Tak nampak eh. Sekejap. I cannot see. Buka Google, tak nampak. Air.
belah ni muka. Hari tu. Oi, aku tak pakai Google oi. Takut betul lah orang bawa kereta laju-laju ni. Awak nak pergi mana je pun balik rumah tu akan lari je. Bawa slow sikit. Okay ni. Okay guys, aku pun tak ada buat intro tadi apa-apa. Memang tak ada plan pun nak buat video atau buat vlog. Sebab dah lalang dah ada konten ni. Itulah dia. Sejuk. Hai. Patah. Mana otak dia? Kereta tu macam what the fuck? Ciao. You'll always be with me. And you'll always be my brother. Tell you, yeah, we came a long way.